good. It was good. Next coming on the way. This is November 16th. Shaliza is getting 27. Tua. Kita sekarang berada di Carlos sedang menunggu ketibaan Intan Shaliza yang sedang shopping on her birthday untuk meraihkan tengoklah dalam kamera ketuaannya 27 tahun dan oleh kerana itu kita akan makan dan sama-sama kita adalah Cik Yan Roket dan Cik Syaminas. Cik Yan Roket. Cik Yan Roket dan Cik Intan Satina. Dan belah sana, Mr. Alan Tan. Tan. Akan berkahwin dengan Intan Shaliza pada One more year. On the window outside. Dia orang pun nak rate. Oh, dia orang pun nak rate. Okay. Akhirnya dia satu, dia satu. Ah. Yeah. Pening kan? Pening adik ni. Virgin strawberry margarita. Virgin. Dia order soup lah sayang. Mushroom soup. Yeah. Depends lah you nak 5 ke, 6 ke, 7 ke. Normally take 1 dozen lah. 7 kalau ambil. So focus. Okay. Never mind, she's got no expression, but mama got looking good. Get away now. What's wrong with the current phone? Never mind. What's it? Tune. Yeah, started. Jangan marah. Z750. My God. Yay. Happiness. Sudah bagus. Ha. I think we can have one more. Yeah. He's still young. He knows the symptoms. And he survived it. He said he was very lucky that he survived the heart. Lagi pergi, oh, basil and all that. I said, oi, did you know he just had a party? Have a fantastic day, and bright future ahead.
We wish you every happiness. And a wonderful life full of love and all things good, Papa and Mama. P.S. Lots of shopping pleasure among them. Shopping. Makeup brush kit from Bobby Brown. Nak? Dengan tu dia nak. Lepas tu dengan...